saya Maya. Ini adalah video ulasan untuk Realme GT7. Saya dah guna Realme GT7 ni selama 2 minggu dan saya akan kongsi apa yang best, apa yang perlu baiki dan apa yang mungkin tarik minat anda. Bella, Realme GT7 ni dia lebih kurang macam Realme GT7 Pro tapi adalah beberapa part tu yang diubah secara ketara untuk target pengguna tertentu. Antaranya seperti Realme GT7 ni dikuasai oleh chip MediaTek Dimensity 9400E. Okey, ini adalah chip pemproses terbaru dalam siri Dimensity 9400 yang memfokus kepada peranti-peranti flagship. Maksudnya, telefon tu lebih pantas, lebih smooth, grafik lebih cantik dan juga kecekapan kuasa tu lebih baik. Untuk multitask, Realme GT7 ni dia ada memori 12GB RAM, LPDDR5X, storan dalaman 512GB, UFS 4.0 yang mana ini adalah cukup besar, cukup luas walaupun tak ada ruangan kad microSD. Kalau nak extra lagi, dekat sini dia ada RAM Maya sehingga 12GB RAM dan boleh diubah secara manual. Okey, dalam pengenalan 2 minggu, saya boleh kata Realme GT7 ni dia tak memberi pengalaman atau sebarang isu. Pengalaman tu dia rasa smooth, rasa best je nak guna especially untuk scroll media sosial dan baca artikel yang panjang. Animasi dan juga gerakan aplikasi tu kita nampak dia bergerak dengan lancar dan segala kerja multitask yang saya buat dekat telefon ni langsung tidak memberi apa-apa masalah kepada sistem. Kalau anda gaki game, Realme GT7 ni boleh diharapkan. Macam Honor of King, dia boleh main sampai 120fps dengan dengan tetapan grafik ultra. Tapi FPS ni dia ada turun naik sikit ke sini antara 60 hingga 120 fps kemudian Mobile Legends juga secara stabil dia boleh main pada 60fps ada juga turun naik antara 57 hingga 59 dengan grafik Super dengan Ultra pula dia boleh push sampai 120fps tapi tak stabil kemudian Genshin Impact boleh dimainkan pada tetapan high dengan 30fps selain daripada itu GT7 juga dia ada GT Booster yang mana kat sini dia boleh tingkatkan prestasi permainan tu jadi lebih baik dan salah satu soalan yang biasa saya dapat bila berlatih gaming adalah adakah ada bypass charging? Ya, dia ada bypass charging yang dekat sini. Bukan saja boleh elakkan bateri tu terlalu panas tapi dalam masa sama juga dia boleh panjangkan jangka hayat bateri tersebut. Realme GT7 menggunakan Realme UI 6.0 berasaskan Android 15. Ini adalah antara muka terkini Realme dan kita tahu yang dia menginspirasikan beberapa elemen daripada Color OS 15 dan juga Oxygen OS. Kalau anda pengguna Realme, anda akan tahu yang mana apa yang ditawarkan pada Realme GT7 ni tak ada perubahan yang drastik Dia senang nak guna, ikon juga ceria dan juga tetapan senang nak diubah Realme UI 6.0 ada banyak ciri berasaskan AI dan saya akan sentuh beberapa daripadanya Salah satu daripadanya adalah AI Planner AI Planner ni dia boleh susun atur jadual kita dengan sistematik Saya bagi contoh, anda ada upcoming event ataupun upcoming flight Bila AI ni dia boleh baca kandungan anda, dia akan terus baca dan masukkan dalam kalender Tanpa perlu anda tap satu per satu Next adalah AI Loop 2.0 kalau anda pernah guna Honor Magic Portal, ini adalah lebih kurang sama yang mana anda boleh kongsi banyak kandungan dengan mudah tanpa perlu buka aplikasi terlebih dahulu. Untuk penyuntingan gambar, kita ada AI Unblur, AI Upscale, AI Eraser 2.0 untuk tingkatkan lagi prestasi dan juga kejelasan gambar tu. Kita juga ada AI Alert yang sama seperti apa jawabkan pada OPPO pada peranti mereka. Dekat sini dia akan bagi notifikasi masa nyata untuk Grab dan sebagainya. Kita juga ada AI Translation yang boleh translate bahasa-bahasa tentu yang mudahkan lagi kita untuk faham bahasa lain daripada yang lain. Okey, di Malaysia bateri Redmi GT7 adalah 7000 mAh. Ini cukup besar, cukup tahan lama. Saya boleh guna priority ni dalam penggunaan biasa almost 2 hari dan kalau banyak guna macam main game ke ambil gambar semua sebenarnya sehari suntuk pun boleh tahan dengan bacaan dia 9 jam dan ke atas. Ah, ha, kalau bateri habis dah nyam-nyam ikan tu jangan risau ambil saja charger cucuk pengecasan pantas 120W dekat sini dia akan pendekkan masa pengecasan. Next kita pergi kepada kamera. Dekat sini ada 3 kamera, 50 megapixel utama, 50 megapixel telefoto dan 8 megapixel ultra lebar. Dekat sini juga dia menggunakan Hyper Image Plus yang mana ini adalah sangat-sangat berguna untuk ambil gambar dalam pencahayaan yang malam. Teknologi ini bukan baru tapi dah digunakan oleh Realme pada beberapa peranti mereka yang sebelum ini. Next rakaman kamera pula sehingga 8K. Ada juga pilihan untuk 4K dan ada AI dan HDR yang boleh di on off untuk kesimbangan cahaya. Aplikasi kamera dia senang nak guna. Dekat sini bila buka anda boleh nampak video, foto, portrait dan more. Dalam more ni ada beberapa lagi mode lain lah macam kita ada film, underwater mode dan lain-lain. Ok, untuk kualiti gambar saya akan sentuh satu persatu sebab setiap satu tu yang ada pro and con. Dari segi keseluruhan, apa yang diambil oleh kamera utama, Realme GT7 ni dia nampak baik. Gambar tu nampak jelas. Tapi kalau anda perasan, dekat sini sebenarnya dia ada dua profil color, vibrant dan juga clips. Kalau anda suka gambar-gambar yang pop out, yang stand out, yang tepu, yang jelas, yang warna tu memang nampak menyerlah anda boleh gunakan profile color vibrance bila anda gunakan profile color ni anda akan nampak warna seperti merah, biru, kuning dan beberapa lagi color dia akan memang betul-betul menyerlah walaupun dia cuba hidupkan warna ni anda akan perasan yang mana dia masih ada keseimbangan visual kat sini maksud saya adalah gambar tu dia tak terlalu over sebenarnya tapi kalau anda perlukan gambar-gambar yang macam nampak natural, anda boleh try crops. Crops dekat sini dia punya warna tak adalah macam vibrant tadi yang memang menyerlah tapi masih boleh diterima dan satu yang saya perasan dekat sini bila anda guna clips kejelasan dan ketajaman gambar tu adalah lebih baik jika dibandingkan guna vibrance tadi. Okey next kita akan sentuh mengenai zoom adalah baik tapi apa yang saya perasan kejelasan tu start hilang apabila gambar dibesarkan. Kamera ni dia ada telefoto tapi bukanlah sejenis periscope ini bermaksud dia tak boleh ambil gambar yang begitu jauh dengan jelas tapi hasilnya masih memadai. Okay, next adalah AI landscape. AI landscape ni boleh digunakan kalau anda suka ambil gambar-gambar landscape dengan warna pop up. Dia macam vibrant tadi tapi dia akan lagi pop up dekat sini tapi bagi saya saya tengok warna tu dia nampak terlalu tepu. Warna yang macam ni sebenarnya berbalik kepada diri pengguna masing-masing. Ada orang yang okey dengan warna-warna macam ni sebab mereka nak masuk ke Instagram terus. Tak ada masa nak edit. Tapi kalau anda jenis yang suka warna-warna uh, orang kata warna-warna yang natural, yang nak ditambah edit kat Lightroom ke apa, boleh saja anda boleh tekan ni dan export dia untuk kembalikan ke gambar yang original. Okey, untuk bokeh pula dia nampak baik, dia boleh bezakan subjek depan dan belakang. Dan kalau anda gunakan dalam keadaan yang terlampau terang pun, kamera tu dia akan usaha untuk jadikan gambar tu nampak realistik. Dia taklah sempurna tapi realistik dekat sini. Kemudian ada juga penuras-penuras lain -penuras yang boleh anda cuba. Penuras ni dia nampak menarik bergantung pada minat masing-masing. Kalau minat yang estetik boleh pilih yang macam ni dan lain-lain. Dari segi video pula dia ada beberapa mod ataupun tetapan yang boleh mempengaruhi hasil akhir lah. Bila anda aktifkan mod HDR, resolusi yang disokong hanyalah sehingga 4K 60 frame per second. Warna tu dia nampak bold, nampak tepu, nampak jelas dan bermaya. Tapi bila anda off HDR tu, warna tu dia akan jadi kembali suram. Kemudian uh, anda akan perasan bila tak on HDR tu bila kita ambil gambar dalam gelap anda akan nampak kat situ dia ada noise yang begitu ketara. Selain itu dia ada juga mode Dolby Vision untuk penangkapan video-video yang lebih profesional. Ini adalah nilai tambah baik untuk peranti ini tapi saya rasa tak semua orang pun akan guna mode ini sebenarnya. Dari segi design saya boleh katakan Realme GT7 ni senang nak guna, senang nak bawa, senang nak kendali. Dekat belakang ni dia menggunakan kemasan pusam yang kalau anda pegang dia rasa macam fabric sikit, fabric lembut Bot. Lepas tu dia ada macam berkilauan sikit dekat sini pasir-pasir yang berkilau Tapi bagi orang yang berpeluh bila anda pegang ni anda akan rasa dia licin Keputusan untuk gunakan casing dekat sini adalah pilihan yang bijak Susah tu butang dan juga port sama saja Kanan ada butang kuasa dan laras audio Extra sikit sebab butang kuasa dia ada warna merah atas ada IR blaster dan juga a uh, mikrofon kiri tak ada apa-apa bawah ada pembesar suara port USB-C dan juga slot untuk SIM sistem audio pada telefon ni adalah sejenis stereo bunyi dia overall okey tapi bila anda gunakan pada tahap yang paling tinggi Anda akan dengar bunyinya dekat situ dia pecah Tapi macam mana dia masih ok Sebenarnya kalau nak dengar muzik ke Nak tengok movie ke Sebab tak semua orang akan dengar sampai high point Jadi dia masih ok dan tak perlukan guna Orang kata aksesori tambahan Macam phone tinggi ataupun phone kepala Dan satu lagi benda yang menarik dekat telefon ni Dia ada penarafan kalis air IP69 Yang bermaksud bukan saja kalis air Tapi dia tahan terhadap tekanan air yang tinggi Dan juga air panas Sebagai kesimpulannya di sini Realme GT7 adalah sebuah telefon yang berkuasa dan berprestasi tinggi. Ini sesuai lah untuk orang yang mencari kamera yang canggih, prestasi yang mantap, bateri tahan lama, skrin yang memuaskan dan lain-lain. Ia juga sesuai untuk kerja multitask, ambil gambar cantik dan rasanya ini adalah satu pakej yang kita kata menarik ditawarkan oleh Realme pada peranti baru mereka ini. Baiklah sekian daripada saya Maya. Kita berjumpa dalam video seterusnya. Bye.